Hari ini kita nak buat latihan 6.1c. Okey. Okey, kat sini kita tengok dia suruh cari nilai x, nilai y, nilai z. Okey, sebelum tu kita tengok yang ni sudut 40. Bila sudut 40 darjah, yang ni perentas dia. Ni nampak tak perentas? Yang ni perentas, yang ni lengkuk dia. Betul tak? Lengkuk ni dia bina sudut 40 darjah. Lengkuk ni juga dia bina sudut dekat sini. Nampak tak? So kita tahu automatik nilai x ni ialah 40. Boleh X ni 40. Kemudian lengkuk ni juga, sini dia pergi kat pusat. Ni dia ada label O, betul tak? Okay, lengkuk yang sama dia pergi ke lilitan 40 darjah. Bila lengkuk yang sama dia pergi dekat pusat, sudut dia jadi 2 kali ganda. So nilai ni, nilai sudut ni, kita nama sudut Y ni ialah 2 kali sudut di lilitan. Kalau lengkuk ni ke lilitan 40, kalau lengkuk yang sama pergi ke pusat, dia kena kali 2. Okey, sudut dia 80 darjah. Okey, seterusnya kita nak cari nilai Z. Okey, kita tahu 2 ni ialah jejari. Betul tak? Kalau jejari, sudut 2-2 ni sama. So, kalau sini Z, yang ni pun Z. Okey, kita tengok segitiga, jumlah segitiga ialah 180. So, kita nak ambil Z, kita guna 180. 180, kita tolak yang ni tadi, 80. Sebab ini ada Z, ini pun ada Z. Kita nak ada satu je Z, ada dua Z. So kita nak satu je Z, kita kena bahagi 2. So 180 tolak 80, 100 bahagi 2, 50. Selesai.